Berkita ke perkembangan seterusnya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengucapkan takziah kepada ahli keluarga Puteri Sajidah dan Fatimah Azman yang terkorban dalam kejadian tanah runtuh di Kampung Bukit Apid Ajil, Terengganu semalam. Menerusi hantaran di Facebook, beliau mendoakan agar roh kedua mangsa dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Beliau turut berharap agar keluarga dua beradik itu diberi kekuatan dan ketabahan untuk menghadapi dugaan.